Saya kenal Dr. Rocket daripada Platinum juga, Platinum 3. Saya tak kenal Dr. Rocket dan saya tak tahu pun actually apa sebenarnya yang doktor akan ajar. So saya pergi tu memang sekadar pergi untuk tengok apa yang doktor boleh tolong. Okey, adakah Hidayah ataupun Wan berpuas hati lepas balik daripada nak ubati sis? Sangat berpuas hati dok, banyak mindset saya berubah, especially yang macam saya cakap lah, saya dah boleh start buat kerja di rumah, saya boleh start buat kerja bersama anak-anak. Sebelum ni memang saya tak boleh buat langsung, especially kalau ada anak kat rumah. Sekarang ni kalau anak buat apa pun, kerja isteri kerja, isteri boleh, tak kira lah diorang untuk buat kat belakang ni tu, tengah tengok cermin, kat depan ni tengah makan ni, so saya still boleh buat kerja. Alhamdulillah. So maksudnya benda tu walaupun kecil bagi orang lain, tapi bagi saya ia sangat memberi kesan.